pasti beritahu iblis, musuh yang paling utama kepada kamu. Dan Nabi sebut, ma minkum min ahad wa qad wukila bihi qarinuhu min al-jin wa qarinuhu min al-malaika qalu wa iyyaka ya rasulullah qala wa iyyaya illa anna Allah a'anani fa aslama fala ya'muruni illa bi khair. Nabi sebut, tak ada seorang pun daripada kamu, kata Nabi, iblis ataupun malaikat tak boleh mari dekat. Alim macam mana sekalipun iblis boleh mari. Lebay macam mana sekalipun iblis boleh mari. Warak macam mana sekalipun iblis boleh mari. Lalu sahabat tanya, adakah kamu wahai Rasulullah iblis datang juga? Nabi kata, ya, aku pun iblis nak datang. Tetapi Allah pelihara akan aku. Kita yang tak Nabi ni, iblis datang. Dia masuk dengan berbagai cara nak suruh kita sesat daripada agama Allah. Kalau tak jadi kafir sekalipun, kita lalai daripada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita kena sedar dalam kehidupan kita, kena jaga dengan baik. Nabi sebut, iblis bergerak dalam tubuh manusia melalui aliran-aliran darah. Dekat mana darah tu mengalir, iblis boleh masuk. Pasal itulah kena makan apa yang baik. Tak boleh makan apa yang haram. Tak boleh makan apa yang syubhah. Tak boleh makan apa yang kotor. Kerana merosakkan dalaman kita. Dan kalau kita baca sejarah, banyak Nabi-Nabi juga diuji oleh Allah dengan iblis dan syaitan. Kalau kita baca kisah Nabi Ayub, kisah yang menarik. Nabi Ayub diberi oleh Allah kelebihan dunia yang sangat banyak. Harta dia banyak, anak-anak dia ramai. Pada satu hari, ternakan Nabi Ayub mati. Kambing yang diternak mati. Mati bukan seekor. Sutih kandang mati belaka. Lalu iblis datang. Iblis kata, wahai Ayub, siapa yang mematikan ternakan kamu? Nabi Ayub kata, Allah yang mematikan ternakan saya. Lalu iblis kata, wahai Ayub, sebenarnya Allah tak sayang kepada kamu. Kalau betullah Allah Ta'ala sayang, takkanlah sebutih kandang ni mati belaka. Dia tinggal juga 3-4 ekor kepadamu. Wahai Ayub, cukuplah beribadat kepada Allah. Allah tak sayang kepada kamu. Nabi Ayub menghalau iblis daripada rumah. Tidak berapa lama, anak-anak Nabi Ayub pula dimatikan oleh Allah. Seorang, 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 habis anak-anak mati. Iblis mari pula. Iblis kata, wahai Ayub, siapa yang mematikan anak-anakmu? Nabi Ayub kata, Allah. Allah yang mematikan anak-anak saya. Iblis kata, berapa kali aku pesan kepadamu, Tuhan tak sayang kepada kamu. Cukuplah beribadat kepada Allah. Nabi Ayub ni Nabi yang kuat beribadat. Lagi banyak masalah, lagi kuat beribadat. Lagi banyak masalah ujian daripada Allah, makin kuat ibadat. Sampai satu masa, Nabi Ayub diuji oleh Allah sakit yang amat berat. Ada pendapat mengatakan bahawa Nabi Ayub tak boleh bangun bertahun-tahun. Tak boleh bangun, ujian sakit daripada Allah. Iblis datang lagi. Iblis tanya, siapa yang mendatangkan penyakit kepada kamu? Nabi Ayub kata, tak ada orang lain. Allah yang beri sakit kepada saya. Lalu iblis kata, cukuplah beribadat kepada Allah. Allah Ta'ala tak sayang kepada kamu. Nabi Ayub tak peduli, makin kuat ibadat. Sehingga akhir sekali, isteri Nabi Ayub meninggalkan Nabi Ayub. Dia tetap beribadat, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Akhir sekali disembuhkan oleh Allah. Lepas daripada itu,
Iblis tak berani berjumpa Nabi Ayub alaihissalam. Nak cerita kepada kita, macam tu Iblis buat kepada Nabi Ayub supaya jauh daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itulah, musuh yang pertama yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, wala tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Jangan kamu ikut jejak langkah Iblis dan syaitan, kerana Iblis dan syaitan musuh yang paling nyata kepada kamu. Pernah satu hari Nabi baca surah An-Nas kepada sahabat, kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Ayat yang terakhir sekali, minal jinnati wan nas, syaitan daripada kalangan jin dan syaitan di kalangan manusia. Sahabat terkejut. Sahabat kata, ya Rasulullah, ada juga syaitan di kalangan manusia? Adakah wahai Rasulullah? Nabi kata, ada. Sahabat kata, kami tak kenal. Kalau syaitan di kalangan jin, kami tahu. Muka yang hodoh macam-macam perangai. Siapakah syaitan di kalangan manusia? Lalu Nabi sebut, syaitan di kalangan manusia ni, kata Nabi, orang yang mengajak ke arah kemungkaran, dan orang yang mencegah kamu daripada melakukan kebaikan di atas bumi Allah. Kali ikut hak Nabi cerita ni, ramai sangat syaitan di kalangan manusia yang nampak dengan mata, yang ajak buat benda tak baik. Bukan setakat ajak buat benda tak baik, beri pitih pula kalau kita buat benda tak baik. Ini syaitan di kalangan manusia yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu, musuh yang pertama di kalangan Iblis dan syaitan. Kemudian musuh yang kedua, firman Allah Taala, lan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Sesungguhnya orang-orang Yahudi dan orang Nasrani takkan redha kepada kamu sampailah kamu ikut ajaran agama mereka. Iblis dan syaitan, musuh yang tak nampak tengok. Adapun Yahudi, musuh di luar daripada kumpulan Islam yang nampak dilihat oleh mata. Dan kalau kita baca sejarah, sejarah orang Yahudi ini sejarah yang sangat banyak. Dan Yahudi satu bang agama. Israel merupakan bangsa, biar kita faham. Israel itu bangsa, Yahudi itu agama. Majoriti bangsa Israel menganut agama Yahudi. Tetapi ada di kalangan Bani Israel orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sebut, kanat banu Israel tasusuhumul anbiya. Ada pemimpin kepada Bani Israel, nabi-nabi. Nabi Musa Bani Israel, Nabi Isa Bani Israel, Nabi Yaakob Bani Israel, Nabi Isa Bani Israel. Allah beri kurniaan kepada Bani Israel dengan Allah membangkitkan nabi-nabi di kalangan puak dan kumpulan mereka. Tapi Bani Israel satu kumpulan tak reti mengenal budi, tak reti nak hormat kepada Allah yang beri segala-gala. Akhir sekali, mereka menjadi suatu kumpulan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Pernah satu hari Nabi Isa berceramah kepada Bani Israel. Antara ucapan Nabi Isa, ya Bani Israel, inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yaday min at-taurah wa mubashshir bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Nabi Isa kata, wahai kaumku Bani Israel, akulah nabi yang diutuskan oleh Allah kepada kamu, dan aku membenarkan kitab Taurat yang dibawa oleh Nabi Musa alaihissalam, dan aku bawa berita baik kepada kamu, akan bangkit seorang nabi di akhir zaman yang bernama Ahmad
iaitulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba Bani Israel kata, apa yang mu cerita ni bohong kepada kami. Bani Israel tak terima. Nabi Isa cerita kepada mereka, hari ini aku Nabi kepada kamu. Kalau ditakdirkan oleh Allah kamu hidup di akhir zaman, maka Muhammadlah Nabi yang diutus oleh Allah kepada kamu. Ucapan Nabi Isa ni 700 tahun sebelum bangkit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah dah cerita ke Nabi Isa ada Nabi di akhir zaman yang bernama Ahmad, iaitulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kalau kita baca zaman Nabi, masa Nabi merentah Madinah, ada tiga kumpulan orang Yahudi. Satu Bani Nadir, dua Bani Kainuqa, tiga Bani Quraizah. Rakyat Madinah, Nabi layan mereka dengan baik, tapi mereka khianat. Bila Nabi pergi ziarah mereka, mereka angkat daging kambing yang Nabi suka, tapi daging kambing yang disapu dengan racun. Nabi Muhammad suka makan daging kambing. Kalau kita makan daging kambing ikut sunnah, ada pahala. Ada pahala daripada Allah, bukan setakat sedap, ada pahala. Cuma kita je orang Melayu, makan daging kambing sakit gaut lah, darah tinggi lah, macam-macam. Hak ni kita mikir sendiri. Kalau benda tu mudarat, dia tak jadi makanan Nabi SAW. Bila orang Yahudi tahu Nabi mari tempat mereka, diangkat sebelah peha kambing yang dibakar. Nabi berselera, Nabi gigit. Belum sempat Nabi telan, tiba-tiba daging kambing itu berkata-kata dengan mukjizat daripada Allah. Ya Rasulullah, ada racun, wahai Rasulullah, ada racun. Nabi keluarkan balik, tak jadi nak makan. Pendapat ulama mengatakan bahawa walaupun Nabi tak jadi nak makan, racun dah meresap masuk dalam tubuh Nabi. Dan memang selepas kejadian tu Nabi kerap jatuh sakit. Lalu ditangkap tukang masuk Yahudi, dibawa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa kamu letak racun atas makanan ketua kerajaan Islam? Letak racun atas makanan Rasulullah, kenapa kau buat begitu? Orang Yahudi jawab dengan ringkas, hari ini aku nak uji dia. Kalau dia Nabi sungguh, dia selamat. Kalau dia tak Nabi, dia mati. Nak uji Nabi menggunakan racun, padahal nak bunuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah menurunkan ayat dalam Al-Quran, afakullama ja'akum rasul bima la tahwa anfusukum istakbartum fafariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Allah Ta'ala cerita Bani Israel ni, kata Allah, bila datang Nabi-Nabi kepada mereka, lalu mereka menyombongkan diri. Ada di antara Nabi-Nabi yang dibunuh, dijatuhkan hukuman mati. Ini cerita jahatnya orang-orang Yahudi, musuh kepada orang Islam. Kita dengar 3 bulan lepas Presiden Amerika istihar Baitul Maqdis, ada ibu negara kepada Israel. Dalam keadaan dunia Islam ramai, Amerika boleh istihar ibu negara Israel adalah Baitul Maqdis. Orang Arab tak berani kata apa, pemimpin orang Islam tak berani kata apa, padahal mereka di Arab, di kalangan orang-orang yang kaya, orang yang ada gelaran macam-macam, khadamun haramain, hamba kepada dua tanah haram. Bila orang ambil Baitul Maqdis, mereka tak berani kata apa. Inilah lemahnya orang Islam yang berada di akhir zaman. Dan kita secara kebetulan ada pada bulan Rejab, tempat yang paling bersejarah yang disebut oleh Allah dalam Al-Quranul Karim, subhanallazi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang menjalankan hambanya dalam satu malam daripada masjidil haram sampailah kepada masjidil aqsa.
ayat yang ustaz baca tadi, Tuhan cerita dua tempat yang paling penting kepada orang Islam. Yang pertama disebut Masjidil Haram, kiblat hari ini sampai kiamat. Yang kedua Masjidil Aqsa, kiblat yang pertama selepas Islam Mi'raj, sebelum ditukar kepada Baitullah yang ada di Mekah. Palestin yang sedang beritahu, bukan setakat bumi berkat, tanah yang sangat subur. Kalau pergi ke Palestin, kita boleh tengok pokok-pokok zaitun tumbuh dengan baik, pokok-pokok tin tumbuh dengan baik, pokok-pokok anggur tumbuh dengan baik. Allah jadikan bumi Palestin bumi yang subur. Baitul Maqdis tempat paling berkat untuk beribadat. Nabi pernah bersabda, la tashuddur rihala illa ila thalathati masajid, masjidi hadha wal masjidil haram wal masjidil aqsa. Nabi sebut, jangan bersungguh musafir untuk buat ibadat kecuali tiga buah masjid, kata Nabi. Kalau Allah takdirkan kita ada duit banyak, ibadat di keraton Pak ni 40 tahun dah, semayang di Rusila 40 tahun dah, semayang di Masjid Negara 40 tahun dah, rasa hati tu kadang-kadang nak musafir buat ibadat tempat lain. Nabi kata sila, tak salah. Cuma aku nak pesan kepadamu, la tashuddur rihala, jangan bersungguh musafir untuk buat ibadat, illa ila thalathati masajid, kecuali tiga buah masjid yang pahala sangat besar. Masjidi hadha, masjid aku ini, Masjid Nabawi di Madinah. Wal masjidil haram, Masjidil Haram yang ada di Mekah. Wal Masjidil Aqsa, Masjid Al-Aqsa yang ada di bumi Palestin. Ulama fiqh mengatakan bahawa orang semayang di Masjidil Haram pahala 100,000. Orang semayang di Masjid Nabawi pahala 50,000. Orang semayang di Masjidil Aqsa pahala 30,000. Ada ulama yang cerita bab demikian. Oleh sebab itulah Yahudi akan bermusuh dengan orang Islam sampai hari kiamat. Cuma Nabi sebut, sebelum kiamat Islam akan menang. Semua orang-orang Yahudi akan dibunuh oleh orang Islam sebelum berlaku kiamat, termasuk binatang babi akan habuk di atas bumi Allah sebelum berlaku akan kiamat. Maka musuh yang kedua, yang tak nampak depan mata tapi duduk jauh di kalangan orang Islam, iaitulah orang-orang Yahudi yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian musuh yang ketiga, firman Allah taala, wa minan nasi man yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Ada kumpulan manusia yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, padahal mereka tidak beriman. Kumpulan yang kedua siapa dia? Kumpulan orang-orang munafikin. Ha, tadi iblis tak nampak dengan mata. Yahudi yang nampak tapi luar di kalangan orang Islam. Orang munafik ni, orang hak duduk di tengah-tengah orang Islam, musuh dalaman. Apa makna munafik? Makna munafik ni orang yang menzahirkan Islam mereka tapi batin bermusuh dengan agama Allah. Kadang-kadang zuhir sangat baik, pakaian sangat baik, baca Quran sangat baik, semayang sangat baik, tapi hati bermusuh dengan agama Allah. Dengar Islam nak menang jadi serabut, dengar ulama memimpin jadi tak tentu arah, dengar Islam nak maju mari kelangkabut, dengar Islam kalah, satu kebanggaan kepada mereka. Ini sifat orang munafik. Demikian kita, kalau kita dengar Islam kalah kita rasa seronok, tanda dalaman kita ada sifat munafik. Tapi kau dengar Islam menang, mari seronok, mari nak bantu Islam, mari nak tolong Islam. Itulah orang-orang beriman yang ada keimanan kepada mereka. Zaman Nabi dulu, ada seorang lelaki nama dia Abdullah bin Ubay bin Salul. Abdullah bin Ubay bin Salul
dianggap ketua kepada orang-orang munafikin. Kalau kita baca sejarah, sejarah yang menarik. Sebelum Nabi pergi ke Madinah, Abdullah bin Ubay ni dianggap ketua kepada orang-orang Madinah. Dia bukan orang biasa, dia ketua di Madinah. Orang Madinah sayang kepada Abdullah bin Ubay. Kalau nak kenduri kendara, orang tak tinggal Abdullah bin Ubay. Kalau nak musafir jauh, anak kunci tinggal di rumah Abdullah bin Ubay. Kalau nak mesyuarat, orang tak tinggal Abdullah bin Ubay. Orang penting di kota Madinah. Setelah Isra Mikraj, Nabi Muhammad hijrah ke Madinah. Bila Nabi sapa di Madinah, orang Madinah ikut Nabi Muhammad, orang tak ikut dah Abdullah bin Ubay. Sebab Nabi Muhammad seorang Nabi, dia seorang Rasul. Ada apa masalah cari Nabi, nak tanya soalan cari Nabi. Orang tak ikut dah Abdullah bin Ubay sebab dia manusia biasa. Lalu Abdullah bin Ubay terasa hati. Abdullah bin Ubay kata, kalau tidak kerana Muhammad datang ke Madinah, nescaya aku tak hilang pengaruh. Dengan Nabi pun nak berlawan. Kita kalau Nabi mari, Allahu Akbar. Bukan setakat Nabi, orang alim mari tempat kita pun kita dah bangga. Boleh sembahyang belakang mereka, boleh mereka doakan kepada kita jadi baik. Tiba-tiba Nabi datang, Abdullah bin Ubay tak senang hati sebab dia hilang pengaruh. Tapi nak lawan Nabi tak berani. Dia wak-lalak mengucap dua kalimah syahadah, tapi hati berdendam dengan Nabi SAW. Bila Nabi duduk 2 tahun di Madinah, tiba-tiba berlaku Perang Badar. Perang Badar berlaku tahun 2 Hijrah lepas Nabi pindah. Orang munafik hasut orang ramai, kamu jangan keluar ikut Muhammad ke Medan Badar. Sebab pada masa itu, Perang Badar ni perang yang pertama. Tentera Islam tu sangat baik. Ada sahabat bersenjatakan pelepah tamar. Pelepah tamar kalau di keraton ni pelepah kelapa sawit. Hatu je galah bagi perang. Naik kenderaan pula bergilir. Kalau Nabi naik, Sayyidina Ali berjalan kaki. Kalau Sayyidina Ali naik, Nabi pula berjalan kaki. Seramai-ramai orang Madinah yang berani ikut Nabi, 313 orang saja. Orang munafik hasut mereka, kalau lagu ni lah tentera Muhammad kita tak menang. Kalau lagu ni lah tentera Muhammad kita kalah. Menyebabkan yang ikut Nabi hanya 313. Allah menolong perjuangan Islam. Wala yang surannallahu man yang suruh, innallah ala kawiyun azim. Orang tolong agama Allah, Allah akan menolong mereka. Dan Allah maha kuat lagi maha perkasa. Tiba-tiba hak sikit diberi kemenangan oleh Allah. Bila Islam menang dalam Perang Badar, orang munafik tak puas hati. Lalu mereka merancang dengan orang musyrikin nak buat perang yang kedua. Tiba-tiba berlaku pula Perang Uhud lepas pada tu. Dalam Perang Uhud, mereka masuk peperangan bersama Nabi. Tapi buat cerita yang bukan-bukan. Dalam masa berperang, mereka cerita Nabi Muhammad telah terbunuh. Ada sahabat hilang semangat nak berperang. Supaya orang Islam jadi lemah. Malah hasut orang Madinah jangan ikut Nabi. Dengan takdir Allah, Perang Uhud Islam kalah. 70 orang sahabat jadi mati syahid. 70. Orang munafik balik ke Madinah. Jumpa orang-orang perempuan yang kematian suami. Aku kata dah, jangan ikut Muhammad. Kalau suami kamu tak ikut Muhammad, kamu tak jadi janda macam sekarang. Dia temung budak-budak. Kalau ayahmu tak ikut Muhammad, kamu tak jadi anak yatim piatu sekarang. Ini kerja orang-orang munafik. Zaman kita lagu itulah. Orang marah kerana kita berjuang Islam. Orang cerita macam-macam. Dasar kuat sangat berjuang Islam ni, nanti anak-anak tak boleh kerja. Jangan kuat sangat berjuang Islam ni, nanti orang boleh berim, kita tak boleh belaka. Jangan kuat sangat berjuang Islam ni, orang boleh ambil tindakan kepada kita. Ini suara-suara orang yang iman tak jelas di atas pami Allah. Marilah kita mengenali
tiga musuh yang sangat besar. Yang pertama, iblis yang tak nampak dengan mata kasar. Yang kedua, orang Yahudi yang di luar daripada orang Islam. Yang ketiga, orang munafik hak duduk di tengah-tengah orang Islam nak melemahkan Islam daripada dalam. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita dengan kita berpegang teguh dengan agama Allah. Jadi setakat itu ringkas tazkirah subuh daripada saya. Mudah-mudahan Allah anggap ibadat yang terbaik untuk kita bawa bertemu Allah pada hari akhirat insya-Allah. Aku qauli hadza astaghfirullah al-azim li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.